Laporan sukan kami mulakan dengan perkembangan bola sepak Piala MFL 2023. PDRM FC melonjak ke tangga kedua kumpulan A selepas bangkit dari ketinggalan menumpaskan Kedah 2-1. Aksi berlangsung di Stadium UiTM menyaksikan Kedah lebih banyak melancarkan serangan berbahaya ke kubu PDRM. Namun kecemerlangan penjaga gol PDRM Hakim Hamidun berjaya menafikan semua percubaan Kedah. Usaha Kedah bagaimanapun membuahkan hasil pada minit ke-41 selepas percubaan Haris Mansur gagal di tampan kemas Hakim. Tersentak dengan jaringan itu, PDRM kembali menggandakan asakan dan memperoleh gol penyamaan pada minit ke-51 menerusi Izzat Zuhairi. Nabuiki Chukwu muncul wira PDRM selepas jaringan beliau pada minit ke-73 menghadiahkan 3 mata buat pasukan. Tamat perlawanan PDRM FC 2, Kedah 1.